Saudara rakyat Singapura percaya kesihatan mental merupakan keprihatinan kesihatan paling utama di negara ini melebihi penyakit parah atau COVID-19. Demikian dapatan hasil tinjauan terbaru firma kajian Ipsos melibatkan lebih seribu warga Singapura berusia antara 21 hingga 74 tahun. Hampir separuh responden bimbang mengenai kesihatan mental lebih daripada penyakit barah yang berada di tempat kedua. Stres dan kencing manis turut menjadi keprihatinan. Sementara itu, COVID-19 merosot ke tangga kelima berbanding semasa tinjauan pada 2021 di mana ia menduduki tangga teratas. Bagi kesan stres ke atas kesihatan mental pula, lebih separuh responden akui ia menjejas kehidupan seharian mereka sekurang-kurangnya sekali sepanjang tahun lalu. Hampir 25% pula menyatakan mereka kadangkala rasa terlalu tertekan sehingga tidak mampu lakukan perkara biasa. 40% pula terpaksa mengambil cuti dari kerja. Sementara itu, separuh rakyat Singapura yang ditinjau mengalami kemurungan sehingga berputus asa pada hampir setiap hari selama beberapa minggu lebih membimbangkan 27% pernah menimbangkan untuk membunuh atau mencederakan diri mereka sekurang-kurangnya sekali tahun lalu. Dan walaupun hampir 80% yang ditinjau yakin kedua-dua kesihatan mental dan fizikal penting, hanya sekitar 50% percaya ia diberi perhatian yang sama dalam sistem jagaan kesihatan Singapura. Dalam pada itu, setengah majikan di Singapura meningkatkan usaha untuk menangani gejala keletihan atau burnout di tempat kerja. Menurut Persekutuan Majikan Kebangsaan Singapura (SNEF), ia sudah membantu lebih 100 majikan menganjurkan sesi kesejahteraan mental untuk kakitangannya. Sebuah syarikat insurans di sini turut menyaksikan jumlah pelanggan yang mendapatkan perlindungan kesihatan mental melonjak 10 kali ganda sejak sebelum pandemik melanda. Mereka kelihatan berseronok. Tetapi sebenarnya mereka sedang bekerja. Acara-acara mengukuhkan ikatan di tempat kerja seumpama ini semakin menjadi kebiasaan. Dan syarikat-syarikat menyatakan ia adalah antara usaha untuk memastikan agar pekerja mereka memiliki badan dan minda yang sihat. We went to just do some outdoor activities, like those of high demands rock climbing so to ensure that there is a the sort of physical activity so one part health is i think the physical part the other one also is about the the connection syarikat ini percaya kegiatan sedemikian boleh menjadi jalan keluar bagi pekerja yang berdepan dengan tekanan kerja menurut data Kementerian Tenaga Manusia MOM satu daripada setiap tiga pekerja mengalami gejala keletihan atau burnout akibat kerja itu sebabnya MOM bekerjasama dengan Persekutuan Majikan dan pihak kesatuan untuk mengeluarkan nasihat mengenai kesejahteraan mental. Ia menyarankan beberapa amalan bagi membantu para majikan menyediakan sokongan kesejahteraan mental di tempat kerja. Ini termasuk meluaskan skop faedah perubatan bagi kaki tangan mereka. Before COVID, I would say about less than 1% of the corporate customers included mental health coverage. Now, this figure has steadily increased over the years, and in 2023, it's risen to about 10%. And certainly, the pandemic had a big role to play in accelerating the awareness as well. Bagi ini, mental we will be also offering training to a group of employee volunteers for the first time to become accredited mental health first aider. So they would be equipped with the knowledge and know-how to approach or offer help to those in need and also guide them to the appropriate care. SNF sedang merancang satu siri perbincangan dan kegiatan berkaitan kesejahteraan mental pada bulan ini. Ia diharap dapat mencapai sehingga 2500 majikan dan pekerja. Kementerian Kesihatan MOH kini memperketatkan pemeriksaan terhadap tuntutan Medishil Hayat selepas ia menemui hampir 30 kes kesalahan proses sejak tahun lalu yang melibatkan tuntutan berjumlah sehingga 400 ribu dolar. Ia sedang merumus peraturan mengenai apa yang wajar bagi tuntutan di bawah Medishil Hayat yang dapat mengurangkan ujian dan rawatan tidak diperlukan yang para penyakit dikenakan bayaran sebelum ini. Sebuah pejabat pengurusan tuntutan ditubuhkan MOH pada 2022 untuk melakarkan peraturan yang mengenal pasti tuntutan yang layak dibiayai Medishield Hayat. MOH akan mengambil tindakan terhadap penyedia khidmat yang berulang kali memfailkan tuntutan salah. Sekitar 70 kes demikian sedang dinilai buat masa ini. Kesalahan yang kerap berlaku termasuk memfailkan prosedur kosmetik sebagai rawatan perubatan. Doktor yang didapati melanggar peraturan itu boleh dilarang daripada membuat tuntutan MediShield Hayat dan MediSafe pada masa hadapan. Para penduduk punggol serta mereka yang bekerja di kawasan tersebut boleh menjangkakan ketersambungan sistem kereta api lebih luas pada tahun-tahun akan datang. Kerja-kerja membina tambahan kepada laluan MRT rentas pulau atau Cross Island sudah bermula dan dijangka selesai pada 2032. Lebih 40,000 isi rumah bakal meraih faedah. Majlis pecah tanah projek tersebut berlangsung siang tadi di tapak bakal stesen MRT Riviera. Ia merupakan antara empat sisin baharu bagi laluan tambahan sepanjang 7.3 km di mana kesemuanya di bawah tanah. Apabila siap kelak pada 2032, ia akan meningkatkan ketersambungan ke kawasan seperti daerah Digital Punggol dan Taman Penerbangan Changi. Ia juga mengurangkan tempo perjalanan antara Punggol dengan Pasir Ris kepada 15 minit berbanding 40 minit dengan bas. During the construction, there will be some inconveniences, and these amenities, and we will do our best to minimise the impact. Preventive and mitigation measures will be put in place to minimise noise, vibration, and dust.